ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اشهد ان سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاجحي والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى سراتك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم <applause> اللهم نور بالكتاب بصري وأتلق به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد والحمد لله kita rafa'kan kesyukuran malam ni kita dapat sambung kitab kita apa eh jap tengok jap kita risalah tauhid kita sambung pada muka surat oh hukum akal hukum akal hukum akal kakak-kakak masuk eh oh ada lagi tunggu kat waiting room uh, kita masuk hukum akal kalau yang Rumi muka surat sembilan kalau yang Jawi muka surat tujuh ada yang masuk lambat setelah ada banyak tugas-tugasan ada yang tak balik masjid lagi macam-macam sikitlah lambat sikit kita tunggu apa dia orang masuk eh kita tak tunggu kita tak tunggu biarlah dia orang lambat lambatlah kita jalan dulu kenyataan hukum akal muka surat 9, Rumi tujuh jari. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala. Kata pengarang hukum akal. Kenyataan yang pertama. Hukum akal. Sesungguhnya tiap-tiap seorang yang hendak mengenal Allah Ta'ala dan mengetahui sifat-sifatnya, jelah nak kenal Allah dengan sifat-sifat lah, maka wajiblah lebih dahulu ia mengetahui akan hukum. Akal. Dan bahagian-bahagiannya. Jadi, antara alat, antara alat untuk kenal Allah dan Rasul alat dia adalah akal. Uh, alat dia. Sesungguhnya, tiap-tiap seorang yang hendak kenal Allah, nak kenal uh, melalui sifat-sifatnya, termasuk nak kenal Rasul, maka wajib dahulu ia mengetahui akan hukum akal dan bahagiannya. Kerana ia, ia akal jadi neraca, jadi penimbang, jadi dacing, jadi neraca, nak timbang-timbang, tu -timbang, kan pakai akal bagi hendak menghukumkan sifat-sifat Tuhan yang diperintah mengenal itu kita diperintah oleh Allah untuk kenal Allah kita diperintah kita diperintah untuk kenal Allah jadi dengan kita nak kenal Allah tu kita kena ada alat tak ada alat tak boleh kenal antara dia kata alat yang diperlukan adalah akal dan pembahagian-pembahagian akal Uh, akal dan pembahagiannya. Jadi maknanya akal ni menjadi alat untuk kenal Allah. Alat uh, untuk kenal Allah, akal menjadi alatnya. Mesti ada tool, mesti ada alat. Sekalipun permulaan wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal Tuhan. Ini yang kita bisa dengar. Awaluddin makrifatullah. Awal agama mengenal, mengenal Tuhan. Awal agama mengenal Tuhan, maka belajarlah tentang Tuhan. Ini kata awal-awal agama kena belajar tentang uh, hukum akal pula. Kena, uh, kena belajar tentang hukum akal. Apa cerita ni hukum akal dan dan pembahagiannya? Kan awal agama adalah mengenal Tuhan, bukan mengenal akal. Ah, kata gitu. Dia kata, sekalipun permulaan wajib atas tiap-tiap mukalaf mengenal Tuhan, pertama sekali, mukalaf je, akibaleh je, nombor satu sekali dia kena kenal Tuhan. Bukan kena belajar tentang akal. Sekalipun begitu, dia kata, tetapi permulaan wajib untuk mengenal sifat Tuhan itu ialah mengetahui hukum akal. Jadi, dia nak kenal Allah, uh, uh, apa mukallaf wajib kenal Allah. Nak kenal Allah, kena ada alat. Alatnya akal. Jadi, nak kenal Allah, kena ada akal dan faham berkaitan dengan hukum akal dan bahagiannya. Jadi sebenarnya hukum akal ni tak wajib. Hukum akal ni biarlah hukum akal. Yang kita wajib kenal Allah. Yang wajib kita mengetahui sifat-sifat Allah. Tapi nak kenal Allah dan mengetahui sifat-sifat Allah, hendaklah dengan akal. Alat dia secara automatik kena belajar tentang akal. Ha, gitu. Tools dia. Alat dia tu. Jadi hukum akal ni apa benda? Ha, apakah dia hukum akal? pengertian hukum akal. Hukum akal itu ialah menetapkan suatu perkara kepada suatu perkara yang lain. Menetapkan satu perkara kepada satu perkara yang lain atau menafikan satu perkara daripada perkara yang lain. Ini tarikh dulu. Dengan tidak berkehendak kepada dicuba. Tak perlu test. Tak perlu try test. Ha. Uh, tak perlu acu try cuba test. Tak perlu. Pada menetapkan sesuatu perkara. Baca dulu. Bersalahan hukum adi. Hukum adat. Yakni hukum adat. Dia bergantung kepada try and test. Try and error. Sekejap lagi kita akan bahas sebab tu. Dan tidak tergantung kepada suatu perbuatan yang diperbuat oleh mukallaf dia juga bukan berkaitan dengan perbuatan manusia perbuatan mukallaf tidak juga jadi hukum akal hukum akal adalah uh, satu kaedah menetapkan satu perkara ataupun menafikan satu perkara ha, itu takrif dulu nak menetap dan menafikan perkara itu tak perlu try dan tak perlu tak perlu uh, tak perlu hukum syarak. Ha gitu boleh faham. Tak perlu hukum syarak. Kita tahu mencuri berdosa. Mencuri berdosa. Macam mana kita ketahui mencuri berdosa? Hukum syarak yang bagi tahu. Hukum syarak bagi tahu. Itu dah panggil hukum syarak hukum akal tak perlu. Mari kita bincang satu-satu. Macam mana? Sebelum kita nak faham hukum akal, kita kena faham hukum adat dengan hukum syarak dulu. Sebab dia kata, uh, hukum akal ni, dia tak perlu cuba. Cuba-cuba ni hukum adat. Dan dia tak perlu, dia tak tergantung kepada hukum syarak. Hukum syarak ni Al-Quran ha Hadis. Jadi ada tiga lah hukum tu. Ada tiga cerita. Cerita tentang hukum hukum akal, hukum adat, hukum syarak. Sebelum kita nak faham hukum hukum akal, mari kita faham hukum adat dan hukum syarak. Dengan kita faham hukum adat dan hukum syarak, automatik kita boleh faham hukum akal. Hukum adat tu apa? Hukum adat tu satu hukum yang ditetapkan setelah dicuba berkali-kali sehingga menjadi hukum. Hukum ni apa? Apa ya hukum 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 ni apa? Hukum ni keputusan. Hukum ni keputusan. Uh, jadi hukum adat ha, hukum adat adalah satu keadaan keputusan yang telah diambil keputusan yang diambil setelah cuba berkali-kali ha tu ada hukum adat senang aje hukum adat adalah satu keputusan yang kita dapat setelah dicuba berkali-kali apa dia kita try bakar ambil kertas terbakar. ambil kertas letak ke api terbakar ambil kertas letak ke api terbakar ambil kertas letak ke api terbakar ambil kertas letak ke api try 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 akhirnya kita dapat satu keputusan kita dapat satu hukum hukum dia kalau ambil kertas yang keringlah letak dekat api terbakar jadi terbakar tu hukum dia terbakar tu keputusan dia macam mana boleh kita kata kau jangan kertas tu usuk kabar tu kalau kena api terbakar Man, dia dah bagi hukum tu. Dia dah bagi hukum. Iaitu dia kata, kalau soal khabar, kalau kertas kena api terbakar, mana dia dapat hukum tu? Mana dia dapat keputusan tu? Yang mana kalau kertas letak dekat api, terbakar. Mana dia dapat? Mana dia tahu? Mana dia confident sangat? Sebab telah dicuba berkali-kali. Telah dicuba berkali-kali, terbakar. Jadi jadi, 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 jadi. Maka keluar satu keputusan. Keluar satu hukum. Itu dia panggil hukum adat hukum adat satu keadaan yang dicuba berkali-kali beradat adat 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 berkali-kali -kali -kali, kali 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 jadi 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 setiap buat, setiap jadi setiap kali buat setiap kali itu jadi setiap kali buat setiap kali itu jadi buat jadi buat jadi buat jadi buat jadi maka dapat keputusan iaitu keputusan itulah dipanggil hukum adat kerana nak dapat keputusan tu dengan beradat atau berkali-kali try and error try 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 ambil air jirus basah ambil air jirus basah ambil air letak dalam letak uh, dekat baju dekat kain basah ambil air jirus basah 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 terai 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 sampai puhati kita kata air tu tu air tu tu tepi sikit nanti basah keputusan dia dia kata air terkena kita kena baju akan basah mana dia dapat keputusan tu? Setelah try and error. Try banyak kali. Itu dia panggil hukum adat. Jadi, api membakar adalah hukum adat. Air membasahkan adalah hukum adat. Nah, itulah hukum adat. Makan kenyang, makan kenyang, makan kenyang, makan kenyang. Kenyang dah tak boleh makan dah. Lepas tu esok makan kenyang. Lusa makan kenyang. Tulat makan kenyang. Terai-terai sampai puas hati. Puas hati macam mana? Makan mesti kenyang kita kata gitu. Jadi hukum adatnya makan kenyang. Makan akan kenyang. Apa dia? Hukum adat dia panggil. Hukum adat. Dapat hukum tu, dapat keputusan tu telah dicuba-cuba try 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 try. Okey dah faham hukum adat. Kita nak faham hukum akal ni. Kita faham hukum adat dulu. Dah faham tak itu hukum adat? Ataupun hukum adat juga dinafikan sesuatu berulang kali. Sama juga hukum adat juga. Contohnya, berlari tak kenyang, lari tak kenyang, lari tak kenyang, lari tak kenyang, lari tak, lalu kenyang, lari tak kenyang. Lama kita try, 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 kita dapat keputusan. Keputusan dia apa? Berlari tidak akan mengenyangkan. Berlari tidak akan mengenyangkan. Mana kita dapat keputusan? tu? kita try, lari, tak kenyang. Lagi lapar dia. <guluh> Lagi lapar dia. Lari tak kenyang, lari tak kenyang, lari tak kenyang. Maknanya, berlari tidak mengenyangkan. Tapi kita ada try juga makan kenyang, makan kenyang, makan kenyang. Kita try juga. Maka kita kata makan kenyang hukum adat. Macam tu juga lari takkan kenyang. Kau berlari kau takkan kenyang. Kau nak kenyang kau kena soru. Bukan kau lari. Macam mana boleh confident sangat lari tidak mengenyangkan? Kerana try banyak kali, lari memang tak mengenyangkan. Melompat tak basah. Lompat tak basah. Lompat tak basah. Lompat tak basah. Lompat tak basah. Yakin kita melompat tidak membasahkan. Itu dia menafikanlah. Menafi sama ada masa ada menetapkan sesuatu atau menafikan sesuatu. Hujan air tidak akan terbakar. Hujan turun air tak akan terbakar. Setiap kali hujan kita perhati tak terbakar. Hujan tak terbakar. Hujan macam hujan terkena terkena uh, kertas. Hujan turun terkena kertas. Air lah hujan tu air terkena kertas. Air hujan turun terkena kertas. Hujan turun kertas. basah basah. Tak terbakar. Tak terbakar apa. Hujan turun tak terbakar. Hujan turun tak terbakar. Puas hati dah. Hujan tidak membakar. Hujan turun dia tidak membakar. Tidak terbakar. Mana kita dapat tu keputusan tu? Setelah try try cuba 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 kita mungkin menetapkan sesuatu ataupun kita menafikan sesuatu setelah try try cuba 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 cuba. Okey itu hukum adat. Dah faham hukum adat dah. Dia akan bincang balik hukum adat akan datang. Hukum syarak pula ia berkaitan dengan perbuatan yang dilakukan oleh mukallaf. Maksudnya apa sahaja yang dilakukan oleh mukallaf apa sahaja yang dilakukan oleh mukallaf, mukallaf tu kita lah dia ada hukum. Yang mana hukum tu, dia panggil hukum syarak, mana nak dapat? Mana nak dapat semayang fardu lima waktu tu wajib? Itu hukum. Wajib tu hukum. Soalannya, mana kita dapat semayang lima waktu tu wajib? Daripada Quran. Nabi bagi tahu. Ah, ha, Bila ada Quran dan Nabi, Quran dan Hadis, maka itu dia panggil hukum syarak. Itu sumber dia. Uh, mandi basah mandi basah tadi ya mandi basah mandi basah mandi basah kena air basah kena air basah itu bukan hukum syarak tak ada bukan tak perlu Quran nak kata ketahuilah olehmu bahawasanya bila air terkena dengan pakaian dia akan membasahkan tak payah tak perlu tak ada pun sebab itu daftar hasil daripada adat tapi kalau hendaklah kamu sembahyang lima waktu, kalau tak sembahyang berdosa, oh itu mana boleh kira pakai adat? Nak pakai adat macam mana? Yang itu pakai Quran dan hadis. Bila sumbernya Quran dan hadis mengatakan hukum tu ini sekian, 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 sekian maka dia panggil hukum syarak. Sumber dia. Sumber hukum syarak, Quran dan hadis. Sumber hukum adat adalah try. Cuba, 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 cuba. Ha. Jadi, um wajib harus makruh haram sunat contohnya a uh, apa hukum makan hukum makan hukum harus uh, makan hukum harus makan tu harus je tak berdosa makan dan tak tak dapat pahala pun makan Hukumnya harus mana dapat tu daripada Quran dan hadis daripada Quran dan hadis maka dapatlah keputusan itu. Yang mana hukum syarak adalah keputusan syarak. Apa maksud syarak? Allah dan Rasul. Oke. Okay. Dah faham yang itu? Mari kita tengok hukum akal balik. Ha, baru senang faham. Hukum akal iaitu menetapkan satu perkara yang lain, menetapkan satu perkara pe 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 kepada perkara yang lain atau menafikan satu suatu perkara daripada perkara yang lain dengan tidak berkehendak kepada dicuba. Tak perlu try and error, tak perlu try. Tak salah tak perlu try. itu hukum adat. Ha, tak perlu dicuba pada menetapkan satu perkara uh, dan tidak tergantung kepada suatu perbuatan, suatu perbuatan yang diperbuat oleh mukallaf. Tak kena dengan Quran Hadis juga. Ha, jika dia bukan hukum adat dan dia juga bukan hukum syarak, maka itulah hukum akal. Macam mana? Macam mana hukum akal? Hukum akal, dia menetap ataupun menafikan sesuatu itu berasaskan akal fikiran semata-mata. Tak perlu kepada adat, try. Tak perlu kepada syarak bagi tahu. Cuma pakai akal je. Kalau kita pakai akal kita, boleh masuk akal tak? Boleh masuk akal tak? Lubang jarum. Sekunder unta masuk dalam lubang jarum. Pakai akal, pakai akal. Nak nak nak, nak Unta masuk dalam lubang jarum. Dalam keadaan dalam keadaan unta tak dikecikkan ataupun lubang jarum tidak dibesarkan. Ha, kalau lubang jarum tu besar, memanglah unta boleh masuk. Ataupun kalau unta yang besar tu dikecikkan, masuk lubang jarum memanglah boleh. Ini kita janganlah loya buruk gitu boleh tak akal kita boleh proses ataupun tidak unta masuk lubang jarum unta masuk lubang jarum tanpa dikecikkan unta tanpa dibesarkan lubang jarum akal kita kata apa mustahil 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 apa maksudnya apa akal kita telah berjalan mustahil Guna akal untuk menentukan perkara itu mustahil. Guna akal untuk menentukan perkara itu mesti atau wajib. Guna akal saja. Tak payah Quran Hadis. Dan tak payah uh, try. Tak payah try. Pakai akal je. Cuba kau tengok. Bergedabak besar unta. Lubang jarum. Alah halus. Tak boleh masuk. Tak payah try. Cuba try. Try. Tak payah. <laughs> tak perlu try. Tak perlu cuba. Akal pun dah tak boleh terima. Itu yang dimaksudkan hukum akal sebenarnya cerita tentang lubang jarum dan unta ada dalam surah al-a'raf saya sempat cari surah al-a'raf innal <Sessizuk> ladzina kadzabu biayatina wastakbaru anha sesungguhnya orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri terhadap ayat-ayat kami la <Sessizuk> tufat La tuftah lahum abwabus sama' Maka bagi mereka ini yang mendustakan ayat-ayat kami yang sombong dengan ayat-ayat Quran ni uh, yang sombong pada ayat Quran ni mereka tidak sekali-kali akan dibukakan bagi mereka pintu langit wala yadkhulunal jannah mereka ni pun yang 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 mendustakan ayat-ayat kami dan menyombongkan diri mereka ni pun tak masuk takkan masuk syurga. Ha, tengok eh hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Quran kata apa? Uh, hingga unta masuk ke lubang jarum. Ha, sesungguhnya orang yang mendustakan ayat kami, orang yang menyombongkan diri terhadap ayat-ayat kami, mereka sekali-kali tidak akan dibukakan pintu langit dan dan tidak sekali-kali mereka akan masuk surga hingga unta masuk ke lubang jarum. Maksudnya apa? Maksudnya mustahil unta boleh masuk ke lubang jarum. Maka mustahil orang yang mendustakan ayat-ayat Allah dan sombong padanya masuk syurga. Mustahil apa? Guna akal. Guna akal. Mustahil akal. Ah, mustahil akal. Ah. Contoh, kita ambil nak faham. Kucing bertanduk, kucing bertanduk tu uh, mustahil akal ataupun mustahil adat ataupun mustahil syarak. Macam mana tu? Uh, kalau ianya kucing bertanduk tu mustahil akal, maka dia tak mungkin terjadi. Kalau kucing bertanduk tu mustahil adat kebiasaannya tak jadi tapi boleh je nak jadi sebab adat aje kalau ianya mustahil syarak maknanya syarak kata mustahil dalam Quran hadis ha, pasti ya Quran hadis tu tak ada adakah dia mustahil adat ataupun mustahil akal kucing bertanduk mustahil adat betul puan wan rafidah ahsanti hmm. kucing bertanduk tu bukan mustahil akal mustahil adat kerana adatnya kucing tak ada tanduk yang mustahil akal macam tadi. Unta besar masuk lubang jarum. Tanpa dikecilkan unta, tanpa dibesarkan lubang jarum. Itu mustahil. Itu mustahil akal. Ambil kucing bertanduk, bukan mustahil akal, mustahil adat. Allah nak buat boleh saja. Kita tengok. Nabi Isra' dan Mi'raj. Naik ke langit, naik buruk, laju, naik ke langit. Maknanya daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, sekejap Daripada Masjid Al-Aqsa, Mi'raj naik ke langit Kemudian macam-macam berlaku Turun balik dalam satu malam Ataupun tak sampai satu malam Itu mustahil akal ke mustahil adat? Jawab, jawab, jawab Nabi pergi ke Isra' Mi'raj Isra' Mi'raj tu dalam kadar yang laju Mustahil akal atau mustahil adat? Mustahil adat Jadi salah lah kalau ada orang kata Betul, tepat sekali dua orang jawab. Tepat sekali. Tiga orang jawab. Tepat sekali. Sebab ada orang cakap nabi apa? Uh, mukjizat Isra dan Mi'raj, perkara yang tak masuk akal dia kata. Ah, ada silalah. Tak masuk akal tu mustahil akal. Benda perkara yang tak masuk akal. Telah berlaku iaitu Nabi dengan kelajuan yang tinggi naik borok israk dan naik ke langit turun balik tak sampai satu malam. Itu perkara yang tak masuk akal. Tapi ia adalah mu'jizat Nabi kerana Allah nak silap-silap cakap. Bukan tak masuk akal. Masuk akal. Cuma adatnya tak ada orang boleh buat. Adatnya daripada Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa lama berbulan. Daripada Masjidil Aqsa naik ke langit tak ada orang boleh lagi. Astronot tak ada lagi. Tak boleh naik pun. Tak ada roket. Itu adat. Bukan mustahil. Mustahil adat. Bukan mustahil akal. Sebab tu mukjizat ni dia punya takrif adalah perkara mencari adat. Perkara mencari adat. Bukan mencari akal. Kan kalau kita belajar dulu, apakah dia mukjizat? Mukjizat adalah perkara yang mencari adat. Cari adat tu apa? Adat tu dah tunggal longgar langgang dah. Biasa adat tak jadi gitu tiba-tiba jadi. dia kata mencari adat, koyakkan adat bukan mencari akal. Bukan mencari akal. Dia mencari adat. Itu sedikitlah kita akan bahas nanti. Ada lagi. Kita akan bahas akan datang. Banyak lagi. Cuma itu antara pemahaman. Itu antara pemahaman yang kita kena tahu perbezaan secara ringkas, hukum adat, hukum syarak, hukum akal. Dia akan bahas balik satu-satu. Pengertian akal. Apa akal ni? Apa akal ni sebenarnya? Pengertian akal. Adalah akal itu satu sifat. Adalah akal itu satu sifat yang dijadikan Tuhan pada manusia. Sehingga dengan dia terbeza manusia daripada haiwan. Beza kita dengan haiwan adalah akal. Tu perbezaan kita dengan haiwan. Maka janganlah kita nak jadi haiwan. Kerana kalau manusia yang ada akal, tak guna akal dia, dia akan lebih teruk daripada haiwan. Ula'ika kal an'am. Mereka umpama binatang ternakan. Balhum adal. Malah lebih teruk daripada binatang ternakan. Sebab dia tak guna akal yang Allah bagi. Tapi kalau guna akal, dia akan jadi sehebat-hebat. Sehebat-hebat makhluk. Jadi akal ni satu sifat yang dijadikan Tuhan pada manusia. Sehingga dengan akal yang Allah cipta tadi, Allah Allah jadikan tadi tu terbeza manusia dan haiwan. Apa beza kita dengan haiwan? Banyak beza. Sangat banyak beza kita dengan haiwan. Tengoklah kehidupan kita dengan haiwan. Haiwan boleh menerima ilmu tak? Burung yang di apa lidahnya dikokok tu Subuh bagi salam. Assalamualaikum. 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 Pun tak faham apa dia cakap. Hmm. Itu binatang. Walaupun boleh bercakap. Apa khabar? Apa khabar? Apa khabar? Tapi tak ada akal. Jadi beza manusia dan binatang adalah akal. Itu bezanya. Maka dengan dialah dengan akallah boleh menerima ilmu nazariyah. Ilmu nazariyah. Ilmu yang apa dia kata di sini? Pengetahuan yang berkehendak fikir. Ya. Ilmu yang perlu renungan. Dia panggil ilmu nazariyah. Ilmu yang perlu renung untuk dapat jika ada akal. Jika tak ada akal, tak boleh. Renung-renung pun tak boleh. Jadi dengan ada akal maka boleh menerima ilmu nazariyah. Yang boleh mentadbir segala pekerjaan. Dengan ada ilmu tadi maka bolehlah kita tadbir pekerjaan kita. Kita buat pekerjaan. Dengan fikiran yang halus-halus. Detail-detail. Dan yang sulit-sulit. Yang susah-susah fikir. Daripadanya dan uh, dan da, da, sulit-sulit dan daripadanya tempat terbit dan terpancarnya berbagai-bagai manfaat cuba kita bayangkan cuba kita bayangkan orang buat bangunan tinggi tu kira gitu gini kali tolak campur tolik, tolak campur buat kiraan akhir sekali dia tahu Bim besar mana dia tahu simen banyak mana macam mana nak bagi tak tumbang kita tengok Allah macam mana lah buat KSCC tu. Tumbang takut. Tak tumbang-tumbang. Kiraannya tu. Hebat kiraan secara detail. Macam mana boleh tu? Kerana ha, akal. Akal yang ada, yang dapat fikir perkara halus-halus dan sulit-sulit. Dan dengan sebab tu dapat manfaat pada kita. Dapat manfaat dan keba kebahagiaan bagi manusia. Bahagialah. Bahagia bagi manusia. Tetapi, Kiranya akal itu bersendirian. Dengan maksud tidak dipandu. Maka tidak tidak dipandu itu maksud tidak ada batas. Guna akal semata-mata tak ada batas langsung. Itu maksud tetapi kiranya akal itu bersendirian. Maka tidak akan dapat akal yang sejahtera. Tak jadi sejahtera. Akal yang waras tak jadi waras. Jika tak ada pemandu, tak ada panduan akal yang sihat tak dapat akal yang sihat melainkan berpandu kepada undang-undang syarak undang-undang syarak bila sebut syarak Quran dan hadis dengan ada Quran dan hadis dengan ada nabi untuk pandu ini akal ini jangan fikir ini jangan fikir ini je fikir ha. ini jangan ini jangan kalau kau fikir jadi tak terbatas jadi gila jadi ataupun jadi uh, jadi sesat dan sebagainya ini tak boleh ini tak boleh ini tak boleh dia ada panduan dia ada batas daripada syarak bila sebut syarak Quran dan hadis. Demikian juga undang-undang syarak daripada Quran hadis tidak boleh berjalan mengikut yang dikehendaki. Yang Quran hadis kata ni haram ni halal ni haram ni halal ni halal ni haram tak boleh kita nak buat melainkan berhajat kepada akal. Kena ada akal untuk settle. kena ada akal untuk melaksanakan hukum syarak yang ada dalam Quran dan hadis. Kalau tak ada akal tak boleh juga. Ha, jadi walhasil antara kedua-duanya itu iaitu akal dan syarak, Quran hadis dan akal kita berlaziman. Maksudnya berhajat antara satu sama lain. Akal berhajat kepada syarak, syarak berhajat kepada akal. Jadi untuk mendapat ilmu mengenal Allah dan ilmu mengenal Nabi tak boleh dengan panca indera. Tak boleh. Ilmu mengenal Allah dan Rasul tak boleh dengan panca indera yang lima, tak boleh. Panca indera tu apa? Hidung, lidah, tu kan? Panca indera yang lima, mata, telinga, dengar, lah maksudnya, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Kenal Allah dengan panca indera tak boleh? Dengan rasa, tak boleh. Kenal Allah dengan dengan uh, lihat, kita tak boleh melihat Allah. Kenal Allah dengan mendengar Kita tak boleh dengar Allah uh, Di dunia Di akhirat boleh Kita tak boleh rasa Allah Kita tak boleh sentuh Tak boleh bau Itu semua panca indera Maka untuk mengenal Allah Tak boleh pakai panca indera Yang boleh kenal Allah hanya dengan Akal dan nas al-Quran Akal pula mesti sejahtera Mesti dipandu Baru dapat kenal Allah kerana Allah tak dapat dikenal dengan panca indera. Cuma, kalau kita nak kenal Allah, mesti dengan akal dan dipandu oleh Quran dan hadis. Ha, cuma, bila dipandu oleh Quran dan hadis, nak baca Quran, nak baca, nak, nak nak dengar Quran, nak baca Quran, nak baca hadis, memerlukan dua perkara. Iaitu, penglihatan dan pendengaran. Sebab, sebab, uh, kalau tak ada dua-dua dia panggil tuli maka dia bukan mukallaf maka dia luput dua alat menerima maklumat. Input dia tak ada, maka dia bukan mukallaf, maka dia tak boleh kenal Allah. Dengan paca dengan paca indra. Asalnya nak kenal Allah bukan dengan paca indra. Asalnya nak kenal Allah tak boleh dengan paca indra. Nak kenal Allah tak boleh dengan paca indra. Nak kenal Allah dengan akal dan dengan Quran hadis. Baru boleh kenal Allah. Tapi nak Quran hadis dia kena baik tengok ataupun dengar tiba-tiba dia tengok pun tak boleh dengar pun tak boleh dua-dua tak boleh maka dia bukan mukalaf dia tak akan boleh kenal Allah maka dia bukan mukalaf ahli syurga apa tu ahli syurga dia kena salah satu alat menerima maklumat kena ada ataupun dua-dua apa dia iaitu mata boleh membaca telinga boleh mendengar maka dia ada input bila dia ada input maka bahasa tu barulah boleh kenal Allah dengan pacar indera Tapi bukan Kena Allah dengan pacar indera Kena Allah dengan akal Dan didengar dengan, dengan pacar indera Dengar dengan pacar indera Jadi Jika Buta dan pekak, Maka dia adalah Tuli Maka dia bukan mukalaf Dia tak wajib semayang Tak wajib semua Tak wajib Tak wajib, tak wajib. Tak wajib. Sebab tu kalau kita tengok Ada sekolah pekak. Ada Sekolah pekak. Dia ajar orang pekak. Ada sekolah buta. Sekolah pekak ni yang tu lah. Tu kan? Ada sekolah buta. Ada? Baca ni. Ha, baca tulisan biji-biji. Ada? Ada sekolah pekak. Ada sekolah buta. Tapi tak ada sekolah pekak dan buta. Tak ada. Sekolah pekak dan buta tak ada. Kenapa tak ada sekolah ni untuk belajar? Jika dia pekak dan dia buta sekaligus, dia nak terima kau mana? Pelajaran. Kalau ada pun sekolah pekat dan buta tu bukan sekolah. Itu sekadar penempatan untuk dia duduk. Itu je. Sebab nak sekolah kena belajar. Nak belajar kena guna dua perkara. Sama ada guna mata atau guna telinga untuk terima. Dia tak ada mata ataupun buta, dia tak ada telinga ataupun tak boleh dengar. Dua-dua. Maka nak terima kau mana? Jadi mana ada sekolah pekat dan buta? Hanya ada sekolah pekat dan ataupun sekolah buta. Sekolah pekat dan buta tak ada. Sekolah tuli tak ada. Sebab tu, jangan jangan mengabaikan anak yang buta ataupun anak yang pekak atas alasan ala okay you cacat jangan gitu berdosa ibu bapa yang mengabaikan anak yang buta ataupun yang pekak tanpa diajar ilmu agama kerana mereka masih lagi mukallaf mereka ada satu alat untuk menerima sama ada telinga ataupun mata jadi manusia dapat mengenal Allah dengan akal tapi akal tu mesti dipandu Orang barat. Orang barat bijak dalam mereka cipta teknologi. Oh hebat Jepun oh. Oh hebat barat memang hebat dalam mencipta. Kereta yang terkenal-terkenal tu belah-belah sana aja. BMW lah lah. belah-belah sana aja. Maknanya orang barat bijak dalam mereka cipta dan teknologi tetapi mereka menyembah makhluk. Adakah mereka bijak sebenarnya kalau gitu? Kalau begitulah keadaannya, mereka tak bijak, mereka jahil. Sebab mereka tidak menggunakan akal yang sahih, akal yang sejahtera untuk mengenal Tuhan. Walaupun dia bijak dalam mereka cipta apa semua, tapi sebenarnya jahil. Sebenarnya jahil. Nah, oh, oh. menggunakan akal dengan jalan yang lurus adalah hidayah daripada Allah. Jika hanya semata-mata guna akal, semata-mata guna akal semata-mata, maka sepatutnya sepatutnya orang barat dan orang Jepun lebih dahulu beriman dengan Allah. Sebab Allah anugerahkan orang barat, orang-orang belah-belah sana tu rajin menggunakan akal. Sebab tu mereka dari segi teknologi lebih daripada orang Islam, daripada negara Islam. Sebab mereka memang orang kafir ni memang suka rajin guna akal. Allah anugerahkan kepada mereka rajin guna akal. Kalau kita kata dengan otak yang bijak maka kita dengan otak yang bijak maka kita dapat kenal Allah. Maka sepatutnya jika begitu orang barat lebih banyak masuk Islam, orang-orang belah-belah Jepun lebih banyak masuk Islam. Sebab mereka banyak guna akal, tapi hakikatnya tak ramai pun. Hakikatnya tak ramai pun dia masuk Islam. Maknanya hidayah ni untuk kenal Allah, untuk kenal Allah bukan semata-mata akal. Dia akan termasuk juga hidayah daripada Allah. Akal semata-mata tetap tidak menjamin dia akan kenal Allah. Jika akal semata-mata dapat menjamin kenal Allah, orang Jepun dan orang Barat akan masuk Islam dulu. Tapi hakikat sekarang ni orang Jepun dan orang Barat yang banyak gunakan tetap juga majoritinya bukan Islam. Islam sikit. Minoriti saja. Allah anugerahkan kita. Orang Melayu. Automatic Islam. Saya pernah sebut sekali benda ni. Allah anugerahkan satu-satunya bangsa yang sekali dengan agama. Melayu automatic Islam. Satu-satunya bangsa yang sekali disekalikan dengan agama. Hakikatnya tak gitu. Tapi kalau kita tengok Melayu ada masih Islam. Sampaikan orang-orang dulu orang-orang dulu kalau orang orang Cina nak masuk Islam, orang India nak masuk Islam dia kata kau nak masuk Melayu ke? Ha, dia kata nak masuk Melayu. Dia tak kata masuk Islam. Sebab antara satu-satunya bangsa yang disekalikan Agama dan bangsa tu sekali. Masuk Islam mana masuk Melayu. Masuk Melayu mana masuk Islam. Hakikatnya tak gitu. Tapi yang faham tu gitu. Yang fahamnya gitu. Malah dalam perlembagaan kita pun ada juga. Nak jadi Melayu tu kena, kena Islam kan. Uh, dan. Uh, kenapa. Hikmah. Hikmah Allah jadikan. Orang Melayu ni. Masuk. Uh, Melayu otomatik sekali dengan Islam. Otomatik. Kerana orang Melayu ni tak berapa gemar guna akal. Kalaulah orang Melayu ni uh, tak Islam. Maksudnya Melayu tu macam Jepo, Taiwan tu kan. Lahir-lahir tak Islam. Memang boleh kata majoriti Melayu semua kapi. Sebab orang Melayu ni dia tak berapa gemar guna akal untuk mengenal Tuhan. Tak berapa gemar. Dia akal dia untuk buat benda lain. Akal dia, dia tak gemar untuk mengenal Tuhan. Sedangkan orang-orang kape, -orang dia gemar guna akal dia untuk mengenal Tuhan. Sebab tu dia akan masuk Islam kalau dia jumpa jalan yang benar lah. Kalau Allah takdirkan orang Melayu ni, memang memang tak ada Islam kat nak Islam kena masuk, tak ada seorang pun yang akan masuk Islam. <photos> Ataupun sedikit saja yang masuk Islam. Jadi sekarang itulah, Allah cinta kita, Allah faham kita. Maka Allah jadikan kita Melayu sekali dengan Islam sekaligus. Package. Habis tu teruklah Melayu ni. Eh tak teruk juga. Allah letak walaupun kekurangan dari segi situ. Kelebihan dari segi lain. Eh, tak bolehlah kata gitu Ustaz. Melayu pun ceredik. Ceredik benda je. Dari segi teknologi tengok siapa yang pegang. Ekonomi siapa pegang. Ekonomi orang kapi pegang. Di Malaysia tengok orang kaya yang pertama. Kapi. Dua kapi. Tiga kapi. Empat kapi. Entah ke-8 ke-9 ke-10 baru. Islam. Memang kenapa begitu? Kerana mereka menggunakan akal untuk berniaga. Kita ni guna akal juga. Berniaga juga. Tapi tipu orang. Buat produk. Konon-konon produk ni gini-gini. pada produk hampir saja. Jual mahal-mahal. Lepas tu sibuk nak cari. Cari orang masuk bawah dia. MLM. Jadi jadi, mereka betul-betul guna akal untuk berniaga. Sebab tu mereka memang guna akal. Itu buktinya. Kita tak boleh buat kereta kita sendiri yang 100%. Mesti nak pakai enjin Jepun, pakai mesti ada. Adalah yang kita buat berapa? 40%. Daripada kereta kereta nasional tu berapa persen yang daripada betul-betul daripada Malaysia? Saya kira 40% aja. Apa 50%? Tak boleh ke kita buat 100% kita punya kereta sendiri? Kenapa orang lain boleh buat? Kapi. Mereka menggunakan maksimum akal. Untuk bab tu lah. Maka kita kurang dari segi akal. Negeri kita tak boleh nak maju macam orang. Kapi. Mana kita kurang guna. Negeri kita tak boleh. Tak. Dari segi pelajaran, tak boleh. Semua tak boleh. Kurang dari segi itu. Majoritinya. Tapi Allah bagi kelebihan. Yang tak ada dekat orang Arab contohnya. Yang tak ada dekat orang-orang lain Iaitu kita ada lemah lembut Berbudi bahasa dan redha Kita ada yang itu Itu bangsa lain tak ada Arab Selisih sikit Pertumbuh ha. Makih ya. Kita redha Baik Lemah lembut Lemah lembut tu kita Kena tipu Redha Redha Sebab apa? Itu kelebihan kita yang Allah bagi Tapi ada kekurangannya Mereka tak ada gitu mereka tak ada redha tu tak boleh tak boleh itu yang sampai bunuh diri tak dia tak tak uh, tak sampai apa target bunuh diri lah apa-apalah kita ada redha redha kita Melayu ni redha hu memang mantap orang buat apa pun redha tu kita ingat senang nak buat tau oh. susah tau oh. Allah bekalkan sekali oh ada kekurangan sikit eh malas guna akal eh tapi tak apa redha redha berbudi bahasa lemah lembut satu hari, Syekh Syarqawi didatangi oleh orang Yahudi. Orang Yahudi datang jumpa dia. Orang Yahudi ni, Bani Israel. Dia membanggakan diri, dia kata, majoriti, majoriti umat, uh, majoriti Nabi, dia kata, majoriti Nabi daripada golongan Bani Israel. Satu hari, Syekh Syarkawi, dia didatangi oleh orang Yahudi. Orang Yahudi ini belagak, orang Yahudi Bani Israel. Dia kata, ramainya Nabi dan Rasul daripada Bani Israel. Sedangkan daripada bangsa Arab, sikit aja. Berapa orang? Bangsa Arab? Lima. Saya pun tak ingat. Lima. Nabi Hud, yang bahasa Arab. Nabi apa lagi? Siapa ingat? Sikit aja 5 orang gitu aja. Nabi dan Rasul yang 25 tu bangsa Arab sikit aja. Nabi Ismail. Beri. Hmm, ada sikit aja nabi kita. Sedangkan Bani Israel berjujuk-jujuk. Nabi dan Rasul. Ramai yang Allah hantar. Maka dia berlagak. Dia kata Arab. Bangsa Arab. Nabi sikit aja. Bangsa kami, Bani Israel banyak ramai bab nabi dan rasul. Lepas tu dia bunuh. Bani Israel kan suka bunuh nabi. Tak apalah dia belagak gitu. Maka jawabnya jawab Syekh Syar Syarqawi dia kata nabi diutuskan untuk memperbaiki kerosakan sesebuah kaum. Itu tujuan nabi diutuskan. Nabi diutuskan, rasul diutuskan untuk repair. Untuk repair. Nabi diutuskan untuk repair kerosakan kaum itu. Okey. Jadi nabi di kalangan orang Arab, ah, nak, nak defendlah. Uh, nabi di kalangan orang Arab sedikit. Maknanya sikit pun dah cukup. Hanya perlu beberapa orang nabi sahaja, maka orang Arab dah patuh. Sementara nabi kalian, sementara bangsa kalian Bani Israel Ramai yang dihantar dekat Bani Israel Kerana bangsa kalian Sering Uh, membangkang dan tidak patuh. Sebab tu dia hantar banyak. Ha, betul juga. Dia nak berlagak, dia kata ah banik saudara ramai. Kita keturunan hebat. Banik saudara banik saudara hebat. Ramai nabi dan rasul daripada keturunan kami. Jawab dia bahasa apa? Lagi-lagi Melayu, tak ada langsung. Tak ada nabi rasul Melayu, nabi Melayu tak ada. Yang ada rasul Melayu pun dah letak jawatan dah. Bila? 20 tahun lepas, 15 tahun lepas dah letak jawatan dah rasul Melayu ni. <laughs> Jadi uh, tak ada. Kita tak ada langsung. Bani Israel ramai. Kita tengok itu. Bani Israel ramai sangat. Nabi dan, Rasul diutus. Uh, bangsa Arab sikit. Ada juga tapi sikit. Bangsa Melayu, Melayu, langsung tak ada Nabi dan Rasul. Mari kita tengok. Nabi dan Rasul diutus untuk merepair, membaiki kerosakan dekat bangsa tu. Maknanya Bani Israel banyak berlaku kerosakan banyak yang membangkang, banyak yang tak patuh, ramai yang tak patuh, yang tak beriman dengan Allah. Sebab tu ramai diutus pada mereka. Arab tak ramai sangat, mereka mudah untuk patuh. Sebab tu memadai dengan beberapa orang Rasul, maka orang Arab pakat-pakat masuk Islam, pakat-pakat beriman. Sebab mereka taklah seberat Bani Israel. Mari kita tengok. Melayu. Bani Melayu, Bani Melayu langsung Bani Melayu langsung uh, tak ada nabi dan rasul. Maknanya apa? Maknanya apa? Dapat satu perkara tu. Maknanya Bani Melayu ni sangat mudah untuk dilentur dan tak banyak cerita dan tak banyak membangkang dan senang untuk patuh. Itu Bani Melayu. Bani Israel kerjanya membangkang-bangkang-bangkang-bangkang-bangkang. Persoal-persoal-persoal-persoal-persoal. Bani Arab memang teruk juga tapi dia hantarkan rasul mudah mereka untuk dibentuk. Memadai beberapa orang rasul saja untuk bangsa Arab. Bangsa Melayu langsung tak ada rasul kerana mereka tak perlu nabi dan rasul untuk didik. Cukup dengan wali songo datang. Maulana Ibrahim datang. Cukup wali Songo, 9 orang datang. Dekat Indonesia. Maka dapat mengislamkan satu Indonesia malah di Nusantara. Dengan tok-tok guru kita. Tak sampai tahap Nabi, tak sampai tahap Rasul pun. Memadai. Memadai untuk kita beriman dan memeluk Islam. Kerana mudah hanya kita, banyaknya patuh dan tak banyak membangkang. Itu kita. Ha, sebab tu kita tak ada Nabi dan Rasul. Ha, bangsa Melayu. Sebab kita ni sangat mudah. Kalau Kalaulah dengan para ulama, tok-tok guru, wali songo yang sekadar mendatangkan bawa datang Islam dekat Nusantara kita semua beriman. Cuba bayangkan, kalau ada Rasul Melayu sekali, ditakdirkan ada Rasul Melayu sekali, kita ni semua jadi wali-wali dah. Cukup sekadar wali, cukup sekadar guru-tok guru, kita dah beriman cukup sekadar pemerintah raja yang besar memeluk Islam zaman dulu rakyat semua peluk Islam mudahnya kita itu kelebihan kita itulah kelebihan kita jadi itulah hukum akal sedikit akal manusia akal Melayu akal Arab akal Bani Israel akal barat berbeza Walaupun berbeza, walaupun kita tak berapa gemar guna akal, terima Tapi kita lebih uh, dan lebih lemah lembut berbanding dengan yang guna akal tu, mereka lebih kasar. Jadi ada kelebihan dan ada kekurangan. Jadi terimalah kelebihan dan kekurangan bangsa kita. Lepas kalau kita tengok, azan dekat bangsa kita dekat Nusantara ni semua berlagu. Sedangkan azad asal di negara Arab straight. Tak ada lagu-lagu sangat. Sekarang ni ada lagu sikit lah. Dulu langsung tak ada lagu. Straight. Sebab nak panggil orang semayang. Tak payahlah lagu-lagu. Tapi di Nusantara, dia semua hatinya apa lembut. Nak marilah, marilah semayang. Baru pergi. Jom semayang. Mampu tak ikut. Ada <laughs> gitu. Tapi orang-orang yang di negara panas dan kering, yang kasar-kasar, jom semayang. Mari semayang. Mari semayang. Baru ikut. Ha, jadi sesuai dah kita ni. Takbir raya kita pun sedih. Sedangkan takbir raya kena seronok. Sebab dapat sebab dapat mendapat dapat apa uh, dapat uh, uh, melangsaikan tuntutan menyempurnakan tuntutan puasa. Maka takbir tu kena semangat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahilhamd. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wa subhanallah. wa tawasilah. Kita nak. Allahu Akbar. Allah. Kenapa? Hati kita lembut. No problem. Teruskan. Mereka tidak. Allahu Akbar. Kita tengok. Mekah punya takbir. Takbir raya. Tak sedap langsung sebab sesuai dengan jiwa ada kelebihan dan ada kekurangan cukup setakat itu dah sampai stesen cukup setakat itu tu cukup setakat tu bahagian hukum akal baik sedikit uh, uh, ada sedikit perubahan sebab tu saya nak habis awal sikit ni 5 minit awal habis ada sedikit perubahan dalam pengajian kita ni ubah lagi. Saya dah bagi tahu awal-awal. Kita ni try and error ni, test-test, kita test. Test macam mana? Jadual saya belum siap. Dalam bulan 2 ni, jadual akan berubah-ubah-ubah-ubah berubah, berubah bergantung kepada maklumat-maklumat yang datang. Bergantung kepada pengajian-pengajian di masjid dan sebagainya, dia akan berubah. Jadi kadang-kadang yang kita buat ni sekadar yang kita buat ni sekadar Uh, uh, jadual sementara saya sebutlah kan dia akan berubah maka pada malam ni uh, pada malam ni saya nak bagi tahu berubahlah jadual kita sekejap uh, berubah jadi bila berubah akan ada jadual baru akan ada jadual baru macam mana pun yang dah beli kitab don't worry